Haji Anak Naking dan juga Zainul Abdul Aziz serta Dennis Anak Daing, mereka perlu membuktikan bahawa pengadil-pengadil Malaysia ini memang antara pengadil-pengadil yang berwibawa. Pengalaman selaku pemain kerana beliau membuat debut dengan pasukan Johor pada tahun 1992 di bawah kendalian Michael Urukalo. Advantage diberikan kepada pasukan Perak dan juga pasukan Perak yang sedang melancarkan serangan, tapi kali ini offside. Perlawanan seimbang setakat ini selepas 3 minit permainan. Offside sekali lagi, kali yang kedua. Bercakap tentang pemain-pemain simpanan, Faili Ghazali, Hafizwan Salihuddin dan juga Raifuddin Rodin adalah 3 pemain baru untuk pasukan Perak. Pinjam dari pasukan USM Perlis dan juga Harimau Muda. Agak kokoh clearance yang dilakukan Wan Hussein. Dia terlalu kuat. Cantik hantaran ini. Wah, terus ke dekapan Syamim. Memang berkualiti cross yang dilakukan oleh Azrul ini. Kerana sebenarnya, oh, Marul Effendi belum lagi diuji. Mana diteruskan oleh pengadil. Dia pun mendakwa bahawa bola terkena tangan Syamim keluar daripada posisinya. Cantik pergerakan ini. Cross dapat dilakukan, sepakan penjuru yang pertama. Kawasan 18 ialah sekiranya bola tumbukkan keluar, ada 2 pemain di situ, kita lihat di situ. Tak kena sebenarnya. Dorongan. Wah, lepas. Berjaya mengatasi 2 pemain pasukan Johor, tetapi hantaran yang terakhir itu dapat disekat oleh Syarul Effendi pula. Oh, cantik tandukan yang dilakukan oleh Rafiuddin. Rafiuddin ataupun Fazli? Faili. Ya. Pendek. Hantaran itu. Dan kemudiannya Faili. Satu lagi peluang untuk Faili. Cantik. Meletup bola itu, Richard. Dengan rembatan kaki kanannya sambil berlari. On the run. Dia dapat melakukan rembatan. Gol yang pertama untuk pasukan Perak dalam saingan Piala Malaysia ini. Minit ke-29. On the run. Berlari menerusi rembatan di luar kotak penalti. Rembatannya untuk menewaskan Muhammad Syamim bagi menghadirkan gol pembukaan perlawanan malam ini. Kita lihat dah beberapa kali barisan pertahanan Johor yang cuba melakukan perangkap offside. Bermula daripada kesilapan daripada kawasan tengah dan Faili, pemain pasukan USM ini, dengan tenang sekali Richard dapat melepaskan rembatan yang begitu cantik. Itulah dikatakan seorang penyerang yang mempunyai kelebihan membaca hantaran daripada pemain midfield dan sekaligus membuat rembatan walaupun terus kesasaran melepasi penjaga gol. Inilah katakan on the run shot yang boleh dikatakan thundering shot yang menyebabkan sukar sedikit mana-mana penjaga gol juga untuk tahan kerana on the run shot memang sukar untuk mereka jangka atau membuat judgement yang baik. 1-0 kedudukan ketika ini. Kesilapan dari barisan tengah. Pasukan Johor dihukum oleh pemain-pemain Perak yang hari ini memang menunjukkan permainan begitu pantas sekali. Lagi sekali mereka mengasak dari bahagian tengah. Sepakan percuma yang diambil. Tuah masih lagi terduduk di luar sana. Tangkapan kemas yang dilakukan oleh Kamarul Effendi. Lepas lagi. Bahaya lagi kedudukan bagi pasukan Johor sendiri, tapi mujur bukan berlaku dalam kotak penalti di hadapan pintu gol. Tapi perjuangan terus dilakukan terkena kepada benteng. Sekali lagi kita ingat dalam situasi 2-1 juga mereka sukar untuk membuat kawalan kemas terhadap pemain striker iaitu Muhammad Faili. Sepenuhnya cubaan yang agak ambisius. Yang ini mungkin ada kena mengena dengan taktikal. Ya, kerana beliau ingin memasukkan fresh leg untuk memantapkan midfield terutamanya. Kita lihat longgar sedikit midfield mereka. Tidak ada sebarang holding midfield. Udan dan sekaligus Azrai Kor dan anak-anak buah beliau di parang. Cubaan cantik. Oh. Penjaga gol menggunakan kaki saja kerana bola itu cukup mengelirukan. Yang dilakukan oleh Muhammad Nur Hazrul tadi dari jarak yang sukar. Memang tak sangka bahawa bola itu kalau dilepaskan memang gol.
kali ini percubaan dari Komando Hazrul pula terlalu kuat. Tuan Nawi dia tak mampu untuk menyekat. Boleh dibiarkan saja untuk Rafiuddin melakukan larian bijak di kawasan tengah sebentar tadi, tapi bola tak sampai dan kali ini peluang sekali lagi Ismail Subo membantu sebelum Syamin. Cantik hantaran ini di kawasan tengah, tapi Kamarul Effendi juga lebih pantas. Pengadil memberikan advantage pada penjaga gol. Peluang untuk masukkan Perak sekali lagi menerusi Fazrul Hazli. Rafiuddin di sebelah kiri. Cross baik. Tangkapan kemas dari Syamil. Tamat permainan separuh masa yang pertama. Saya cuma mengharapkan bahawa sebenarnya penyokong-penyokong pasukan Perak, mereka datang semula ke stadium. Apa pun keputusan daripada FAM tu memang tak boleh nak diubah lagi. Memang satu keputusan yang kata orang tu cukup-cukup mengelirukan sebenarnya. Undang-undang permainan juga untuk membantu lancarnya perlawanan malam ini. Penyokong-penyokong setia yang digelar sebagai The Ultras. Ada satu slogan yang sebenarnya menghantar satu message yang cukup jelas kepada Badan Induk Bola Sepak Negara